Hai, salam sejahtera dan selamat bertemu dalam rancangan Tanya Kawan. Satu siri ulasan untuk menemukan jawaban bagi pelbagai bentuk persoalan berkaitan dengan dilema dan permasalahan seseorang belia. Saya Exworthy Daryl akan menjadi peneman Anda semua sepanjang musim ini. Oleh itu, sekiranya Anda mempunyai sebarang persoalan maupun dilema, jangan khawatir. Tanya kawan dan kami pasti akan dapat membantu Anda. Pada episod kali ini, kita akan berbicara mengenai kemarahan. Apakah itu kemarahan? Kenapakah kita suka marah-marah? Dan bagaimanakah kita boleh menangani kemarahan kita? Marah adalah sejenis emosi semula jadi yang biasanya bersifat negatif. Marah boleh bersifat dari sedikit keresahan hinggalah menjadi ganas dan tidak terkawal. Marah secara umumnya boleh diterima masyarakat, tetapi bukan marah yang tidak terkawal. Perasaan marah akan tercetus apabila berlakunya gangguan yang berpunca daripada seseorang, sesuatu peristiwa ataupun kebimbangan di dalam hidup Anda. Kemarahan boleh berpunca dari faktor luaran apabila seseorang atau suatu peristiwa yang menyebabkan Anda merasa gelisah dan seterusnya merasa terancam. Kemarahan boleh berpunca dari dalam diri Anda sendiri apabila memikirkan ataupun teringat sesuatu peristiwa yang menyebabkan Anda rasa marah. Apa yang berlaku apabila Anda marah? Biasanya degupan jantung Anda akan menjadi semakin meningkat, tekanan darah juga meningkat, pernafasan menjadi cepat dan pendek. Anda juga akan mengalami ketegangan otot-otot, paras hormon, adrenalina dan noradrenalin yang meningkatkan di dalam badan Anda yang menyebabkan pergerakan Anda lebih bertenaga. Pada masa yang sama, Anda akan mengalami keresahan dan kegelisahan. Anda merasa marah apabila tidak dapat mengawal ataupun mengubah sesuatu yang Anda benci. Perasaan benci mengakibatkan keresahan dan ini merupakan perasaan marah yang sederhana. Tuntutan atau permintaan di luar batas kemampuan Anda untuk melaksanakannya akan mencetus keadaan marah yang lebih teruk. Contohnya, hadir lewat ke sekolah sudah amat meresahkan dan membimbangkan. Apatah lagi jika Anda terkandas di dalam kesesakan jalan raya yang menyebabkan kelewatan hadir di sekolah. Itu sudah pastinya akan menambahkan lagi tahap kemarahan Anda. Tambah buruk lagi keadaan, bayangkanlah sekiranya Anda terlewat untuk menduduki peperiksaan. Bagaimanakah cara Anda menilai sesuatu keadaan yang menentukan perasaan marah Anda? Perasaan marah akan menjadi lebih teruk jika mempunyai anggapan negatif dan tidak rasional. Perasaan marah adalah suatu emosi yang normal, serta reaksi tindak balas semula jadi terhadap sebarang ancaman dan ketidakselesaan. Dikala menghadapi ancaman, kemarahan berupaya menjadikan seseorang lebih bertenaga untuk melawan ataupun mempertahankan diri. Oleh yang demikian, Anda perlulah mempunyai perasaan marah yang terkawal demi untuk kebaikan diri sendiri. 3 cara yang Anda boleh lakukan adalah meluahkannya, menahannya, dan menenangkan diri. Meluahkan perasaan marah Anda dengan secara wajar, tegas, yakin, dan terkawal adalah cara yang paling terbaik dan berkesan. Untuk melakukannya, Anda perlu tahu bagaimana untuk meluahkan apa yang Anda rasa sejelasnya. Apa kehendak Anda dan bagaimana untuk memenuhinya tanpa mencederakan orang lain. Bertindak tegas bukan bermaksud bersikap menolak atau terlalu menuntut. Ia bermaksud menghormati diri Anda sendiri dan orang lain. Anda boleh menahan kemarahan dengan tidak memikirkan perkara berkaitan dan berfikir positif terhadap hal lain. Tujuannya adalah untuk mengubah perasaan marah Anda kepada perilaku Anda yang lebih membina.
Bahaya yang timbul akibat menahan kemarahan ialah ianya boleh menjejaskan diri Anda sendiri. Dalam hal ini, Anda berkemungkinan boleh mendapat penyakit darah tinggi, sakit gastrik, sakit badan, atau mengalami kemurungan. Anda juga boleh menenangkan diri Anda dengan mengawal perilaku luaran dan tindak balas dalaman Anda. Panjangkan serta perlahankan tarikan nafas Anda. Perlahankan atau hentikan pergerakan Anda supaya kadar degupan jantung Anda dapat diturunkan. Kendurkan untuk melegakan otot-otot Anda. Kenal pasti pemikiran Anda yang negatif dan tidak rasional. Kemudian ubahkan kepada pemikiran positif dan membina. Fokus kepada pemikiran yang positif. Berjenaka untuk menghilangkan perasaan marah dan beralih dari persekitaran dan sumber yang menyumbangkan kepada perasaan marah Anda. Firman Tuhan dalam Mazmur 37 ayat 8 mengatakan, berhentilah marah dan tinggalkanlah panas hati itu. Jangan marah, itu hanya membawa kepada kejahatan. Sekian saja ulasan kita untuk kali ini. Sekiranya Anda mempunyai sebarang persoalan ataupun perkongsian yang ingin diluahkan, bolehlah menuliskan kepada kami melalui laman sesawang hopetv.asia ataupun melayari Facebook page kami di Hope Channel Asia Tenggara. Ingatlah, jika Anda ada sebarang permasalahan, tanya kawan, dan kami pasti dapat membantu Anda. Sehingga kita berjumpa lagi. Tuhan memberkati.